Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahil qail, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah, ala bidzikrillah tatma'innul qulub. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa syafi'ina Muhammad asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Fa ya ibadallah ittaqullah wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa faqad fazal muttaqun. Sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, saya menyeru dan saya berpesan kepada diri saya sendiri dan sidang jamaah Jumat sekalian, agar marilah kita tuan-tuan sama-sama meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dalam diri kita masing-masing, iaitulah dengan menghayati seluruh syariat Islam dalam seluruh kehidupan kita, samping kita taat dan mengerjakan segala yang diperintahkan, dan bersungguh-sungguh pula kita menghindarkan segala larangan Allah Subhanahu wa taala. Pada hari Jumat yang mulia ini, khatib ingin menyampaikan khutbah yang bertajuk sifat pemaaf penawar hati. Tuan-tuan sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, hati dan jiwa setiap manusia ini saling bergerak antara satu sama yang lain, dan ia tuan-tuan merupakan dan ia memainkan peranan penting, iaitulah dalam membentuk sifat seseorang. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, sekiranya hati seorang itu dibelenggu, iaitulah dengan perkara-perkara negatif, maka akan terhasilnya oleh seorang itu ialah sifat mazmumah atau sifat keji yang mempengaruhi jiwanya. Sebaliknya tuan-tuan yang dirahmati Allah, jika hati kita ini dihiasi dengan amalan-amalan positif, maka akan melahirkan jiwa kita yang berakhlak mahmudah ataupun terpuji. Dan tuan-tuan, untuk mencapai sifat tersebut, antaranya adalah dengan menjadi seorang yang pemaaf. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, memaafkan dalam konteks pengertian adalah mengamalkan sikap berlapang dada dan mahu mengelakkan daripada sebarang perkara yang boleh membawa kepada sebarang pertelingkahan sesama insan. Amalan ini tuan-tuan penting demi untuk kita menghindarkan daripada melakukan tindak balas berunsur kejahatan, serta mengelakkan permusuhan dalam kalangan masyarakat kita sendiri. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, di samping itu seorang yang memaafkan dapat mencerminkan sikap rahmat serta memberikan ketenangan pada diri seseorang daripada dibinasa akibat perasaan dendam, perasaan hasad dengki. Sebab itulah Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kita dalam surah Al-A'raf ayat yang ke-199, Allah mengingatkan kita, khudhil afwa wa'mur bil arfi wa'rid 'anil jahilin. Yang bermaksud tuan-tuan, terimalah apa yang mudah engkau lakukan dan suruhlah dengan perkara yang baik, serta berpalinglah, yaitu jangan hiraukan orang-orang yang jahil, yang degil akan kejahilannya. Tuan-tuan sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita sebagai umat Islam, marilah kita mencontohi akan sifat dan akhlak yang dinamakan sunnah, yang disampaikan sendiri oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam menjalani kehidupan seharian, iaitulah dengan memupuk sifat saling bermaafan sesama insan yang lain. Malah tuan-tuan, kita digalakkan untuk mendoakan kepada mereka yang melakukan kesilapan supaya diberikan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala dan petunjuknya, seperti dalam suatu peristiwa misalnya yang telah berlaku ketika penghijrahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitulah ke Taif, di mana dakwah baginda telah ditolak dan dilempari dengan batu
oleh Bani Saqif sendiri. Lalu apa yang terjadi tuan-tuan? Meskipun baginda ditawarkan oleh malaikat Jibril alaihi salam untuk membinasakan Bani ini, namun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mendoakan mereka supaya Allah memberikan pengampunan kepada mereka. Tuan-tuan sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah, pendekatan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini untuk bersabar dan memaafkan merupakan satu uswah hasanah, iaitulah ikutan teladan yang sangat baik yang patut diikuti setiap manusia, seperti mana juga firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Asy-Syura ayat yang ke-43. Allah mengingatkan kita, walaman sabara wa ghafara inna dzalika lamin azmil umur, yang bermaksud tuan-tuan dalam pada itu ingatlah orang yang bersabar dan memaafkan, iaitulah kesalahan orang terhadapnya, sesungguhnya yang demikian itu adalah dari perkara-perkara yang dikehendaki dan diambil berat, iaitulah melakukannya. Tuan-tuan sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, justru sikap pemaaf merupakan amalan yang sangat mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala, yang perlu sama-sama kita terapkan pada hati dan jiwa kita setiap muslim dalam kita mahu mengukuhkan hubungan dengan saling mencintai sama manusia. Dalam satu hadis tuan-tuan ada disebutkan dalam Sahih Bukhari nombor yang ke-13, Rasulullah ada mengingatkan kita, tidak sempurna keimanan seorang daripada kalian sebelum dia mencintai saudaranya, iaitulah sesama muslim sebagaimana dia mencintai dirinya sendiri. Tuan-tuan sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah, Al-Quran dan hadis telah banyak memperincikan tentang kelebihan sifat seorang yang memaaf. Antaranya tuan-tuan, seorang yang memaafkan insan lain akan diberikan ganjaran pahala yang dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala sendiri. Firman Allah dalam surah Syura ayat yang ke-40 yang bermaksud dan balasan sesuatu kejahatan adalah kejahatan yang setimpal dengannya, maka sesiapa yang memaafkan lalu berbuat baik kepada orang yang menzaliminya, maka pahalanya dijamin oleh Allah, sesungguhnya dia tidak menyukai orang-orang yang zalim. Tuan-tuan sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah, selain daripada itu Allah turut meninggikan darjat dan kemuliaan seorang yang memaafkan kesalahan orang lain, seperti mana dalam sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, harta tidak akan berkurangan dengan sebab bersedekah, dan Allah Subhanahu wa taala menambah kepada seorang hamba dengan sebab kemaafan yang diberikan kepada orang lain, melainkan kemuliaan, dan tiada merendah diri seorang itu melainkan Allah Subhanahu wa taala akan mengangkat darjatnya. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, justru sebagai umat Islam, marilah kita bersungguh-sungguh, hendaknya lah kita memohon kemaafan kepada orang yang pernah kita zalimi atau juga kita sakiti, serta membuangkan sifat sombong pada diri untuk mengakui kesilapan kita terhadap orang lain. Ini kerana tuan-tuan, Allah Subhanahu wa taala tidak akan mengampunkan dosa seseorang sekiranya kesalahan itu melibatkan hak manusia yang lain, kecuali setelah kita telah dimaafkan oleh orang tersebut. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, kesimpulan daripada khutbah kita hari ini, marilah kita hayati beberapa perkara. Yang pertama sekali tuan-tuan, Allah Subhanahu wa taala menjanjikan untuk meninggikan darjat bagi mereka yang sabar menghadapi ujian hidup serta mahu memaafkan orang lain. Dan yang kedua tuan-tuan, marilah kita sama-sama mencontohi kepribadian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam kehidupan seharian sebagai juga amalan sunnah bagi kita. Dan yang ketiga terakhir tuan-tuan, sifat pemaaf dan tasamuh, iaitulah berlapang dada. Hendaklah mari kita semai dalam diri kita demi untuk kita sama-sama mencapai keharmonian, di samping mahu mengukuhkan semangat kekeluargaan dalam negara kita. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, untuk akhirnya dalam surah Al-Maidah ayat yang ketiga, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa asmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina, yang bermaksud pada hari ini aku telah sempurnakan bagi kamu agama kamu
dan aku telah cukupkan nikmatku kepada kamu, dan aku telah redakan Islam itu menjadi agama kamu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu was-samiul alim. Aqulu qali hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa li sa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin Nabiyil Ummi wa ala alihi wa ashabihi tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, fa ya ibadallah ittaqullah haqqa tuqatih wa alamu anna Allah amarakum bi amrin azim, amarakum bis salat wat taslim ala nabiyil karim. فقال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Sesungguhnya Allah dan para malaikatnya berselawat ke atas Nabi. Wahai orang-orang yang beriman, berselawatlah ke atasnya dan berilah salam penghormatan kepadanya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim, wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda 'anil khulafa'ir rasyidin wa an baqiyatis sahabah wal qarabati ajma'in wa 'anit tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin warda 'anna ma'ahum ya akramal akramin. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ya Allah anzilir rahmah wal barakata wal hidayata was salamata was sakinah was sihhata daimah alaina wa ala malikina. Mawadili yang maha mulia sepaduka baginda Pertuan Agung wa fakhamatir raisil a'la Tuan Utamai Pertuan Sabah, waj'alillahumma hadhil baldah wa sa'ira biladil muslimin aminatan mutmainnah innaka ra'ufur rahim. Allahumma idfa' ya Allah, idfa' 'anil bala wal waba wal fahsya wal munkar wal mihan wal fitan ma zahara minha wa ma batan min baladina hadha ya Allah, min baladina hadha khassah min buldanil muslimin 'ammah innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ya Allah, ya Tuhan kami, naungilah seluruh kehidupan kami ini ya Allah dengan kehidupan yang penuh dengan kesejahteraan, hidup yang aman dan selamat, serta kurniakanlah kepada kami ya Allah rezeki yang halal, rezeki yang Engkau berkati. Ya Allah, mohon hiasilah diri kami ya Allah dengan sifat-sifat yang terpuji dan jauhilah kami ya Allah daripada sifat-sifat yang terkeji. Ya Allah, mohon Engkau jadikanlah kami dan daripada keturunan kami ya Allah orang-orang yang istiqamah, mendirikan solat secara berjamaah, mahu menunaikan zakat, mahu berpuasa di bulan Ramadan dan beriltizam untuk ibadah haji ya Allah, mahu mewakafkan harta dan berinfak pada jalan yang Engkau redai. Sesungguhnya ya Allah, hanya kepadamu jua tempat kami mengadu dan memohon pertolongan. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idzukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azim yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dzikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimus shalah.